Oleh sebab itu kamu semua hendaklah bekerja keras menyibukkan mereka dengan keseronokan, kenikmatan dan kesenangan syahwat dengan perkara yang dilarang, dengan minuman arak, sehingga Allah murka kembali. Allahu Akbar walillahil hamd. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, Allah telah mentakdirkan kita umat Islam menjadi umat pilihan dan ditetapkan agama Islam yang dipegang oleh orang-orang Islam merupakan agama yang paling benar di sisi Allah Subhanahu wa taala. Wa kadzalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu syuhada'a 'alan nas wa yakuna ar-rasulu 'alaikum syahida. Surah Al-Baqarah ayat 145. Dan demikianlah kami jadikan kamu wahai umat Muhammad satu umat pilihan, pertengahan lagi adil, supaya kamu layak menjadi saksi dan contoh kepada manusia seluruhnya, dan supaya Rasulullah menjadi saksi dan tauladan kepada kamu. Ummatan wasata, dalam ayat tersebut ulama menguraikan sebagai umat yang ada kemampuan positif dalam mencapai kemajuan, baik dalam bidang keagamaan maupun dalam bidang kerohanian. Memang menjadi fakta sejarah yang tidak boleh dinafikan, umat Arab sebelum kedatangan Islam adalah umat yang mundur, hidup berpokok, berkabilah, berperang sesama sendiri, tidak pernah kenal arti perdamaian, jalan hidup yang dilalui penghuni-huni kesesatan. Dunia mengenali umat Arab sebagai umat jahiliyah, tetapi dalam tempoh yang sangat singkat mereka menjadi ummah, menjadi bangsa yang bersatu, berdamai dan punya harga diri, hingga menjadi bangsa yang terhormat dan dikagumi. Sayyidina Umar Al-Khattab pernah mengungkapkan, nahnu kunna adzalla qaumin fa'azzana Allah bil Islam. Kami adalah bangsa yang begitu hina, lalu kami dimuliakan melalui Islam. Dalam hal tersebut Al-Quran telah menyatakan, ya ahlal kitab qad ja'akum rasuluna yubayyinu lakum katsiran mimma kuntum tukhfuna minal kitab wa ya'fu 'an katsir. قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين يهدي به الله من اتبع رضوانه سبل السلام ويخرجهم من الظلمات إلى النور بإذنه ويهديهم إلى صراط مستقيم. Surah Al-Maidah ayat 15 dan 16. Artinya sesungguhnya telah datang kepada kamu cahaya kebenaran, yakni Nabi Muhammad daripada Allah, dan sebuah kitab yakni Al-Quran yang jelas dan nyata keterangannya. Dengan mendengar Al-Quran itu Allah menunjukkan jalan keselamatan serta kesejahteraan kepada sesiapa yang mengikut keredaan, dan dengannya Allah mengeluarkan mereka daripada kegelapan kufur kepada cahaya iman yang terang dengan izinnya, dan dengannya Tuhan menunjukkan mereka jalan yang betul yang lurus. Ayat tersebut dengan jelas menggambarkan tentang misi Islam yang begitu jelas, yaitu mengeluarkan manusia daripada kekufuran menjadi beriman, daripada kehidupan yang liar sesat menjadi masyarakat yang teratur, daripada kebodohan bertukar menjadi berilmu pengetahuan, daripada kesesatan kepada petunjuk hidayah. Umat Islam telah muncul, tampil di pentas dunia sebagai juara, berberi kemanusiaan dengan penuh peradaban. Sesiapa pun mempelajari sejarah umat Islam sudah pasti akan kagum atas harga diri umat Islam. Pada saat masyarakat barat berada dalam kemunduran, dalam kejahilan, umat Islam tampil sebagai umat yang berwibawa kuat di sekalian. Dunia Islam memperlihatkan pula bentuk cara hidup yang dinamik, yang sehat, dengan kemajuan dan pertumbuhan
keilmuan yang tinggi yang membawa kepada perubahan dan kemajuan masyarakat dunia. Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, itu cerita kita peristiwa yang termaktub dalam sejarah. Apa yang secara rakamkan itu memang mengagumkan. Namun kita perlu ingat bahawa babak-babak sejarah masa silam itu sudah tinggal menjadi kenangan, dan kita sudah tidak boleh hidup dengan kenangan-kenangan kemajuan di zaman silam. Kita perlu lihat kehidupan umat Islam zaman ini. Umat Islam sekarang ini dalam keadaan seperti baru sembuh daripada sakit, masih belum berdaya, masih belum mampu menunjukkan harga diri sebagai umat wasatiyah, umat pilihan. Umat Islam diselimuti oleh gambaran lukisan berwajah buruk dengan bermacam-macam gerakan. Antara yang paling laris ialah umat Islam sebagai pengganas. Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, memang umat Islam berhadapan dengan berbagai persoalan berupa keterbelakangan sosial, ekonomi, cara berfikir dan banyak lagi. Sementara masyarakat di luar Islam terus bergerak maju dalam pencapaian ilmu dan teknologi, umat Islam keterbelakangan semakin memburuk, semakin parah dengan keadaan yang berlaku dalam tubuh umat Islam sendiri yang sangat mudah dilaga-lagakan sesama Islam, berperang, bermusuh sesama sendiri. Musuh-musuh Islam merasa senang melihat kerosakan harga diri umat Islam. Lantaran itu mereka tidak segan-segan merancang bermacam-macam untuk menghancurkan umat Islam. Walau apapun perancangan musuh-musuh Islam untuk merosakkan harga diri umat Islam, penentu dan pemain utama bagi tampilnya harga diri umat Islam sebenarnya sangat bergantung kepada diri umat Islam sendiri. Bukankah Allah telah menjanjikan kemuliaan dan keutamaan adalah milik umat Islam? Perhatikanlah firman Allah, walillahil izzatu wa lirasulihi wa lil mu'minin, surah Al-Munafiqun ayat 8. Artinya bagi Allah juga adalah kemuliaan dan kekuatan itu, dan bagi Rasulnya serta bagi orang beriman. Berbagai bentuk kekuatan dan kemuliaan seperti kemenangan, kejayaan, kemajuan dan bermacam-macam lagi terletak pada jati diri dan harga diri umat Islam. Harga diri jati diri umat Islam terletak sejauh mana umat Islam berpegang teguh pada ajaran Islam. Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, apa yang sedang berlaku kepada umat Islam di beberapa negara umat Islam seperti di Syria, di Iraq, di Mesir dan banyak lagi sudah cukup memperlihatkan betapa harga diri dan jati diri umat sudah begitu terhakis persaudaraan dan persatuan di antara sesama Islam dan Muslim. Ajaran Islam tidak menuntut sedemikian. Islam mengajar umatnya agar hidup dalam semangat ukhuwah Islamiyah, semangat persaudaraan, semangat persatuan. Perhatikan kepada firman Allah, wa'allaka baina qulubihim law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim walakinna Allah allafa bainahum innahu 'azizun hakim. Surah Al-Anfal ayat 63. Artinya, dan dialah yang menyatu padukan di antara perasaan hati mereka yang beriman. Kalaulah engkau membelanjakan segala harta benda yang ada di muka bumi ini, nescaya engkau tidak dapat juga menyatu padukan di antara perasaan hati mereka. Akan tetapi Allah telah menyatu padukan di antara perasaan hati mereka. Sesungguhnya Dia Maha berkuasa lagi Maha bijaksana. Ajaran Islam menuntut agar umatnya mempunyai harga diri dan jati diri melalui perasaan persaudaraan dan ukhuwah, dengan menimbulkan perasaan cinta dan kasih sayang yang mendalam di antara sesama Islam yang diikat dengan akidah keimanan dan ketakwaan. Ukhuwah fillah merupakan sifat yang sebati dengan keimanan dan melekat dengan ketakwaan. Innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum wattaqullaha la'allakum turhamun. Surah Al-Hujurat ayat 10.
Artinya sesungguhnya dan sebenar-benarnya orang yang beriman itu adalah bersaudara. Maka damaikan di antara dua saudara kamu yang bertelingkah itu, dan bertakwalah kepada Allah supaya kamu beroleh rahmat. Ketahuilah bahawa setiap sesuatu yang membawa kepada perpecahan, perbalahan, permusuhan, peperangan sesama sendiri, maka itu bukan daripada ajaran Islam. Setiap sesuatu yang membawa kebencian sesama sendiri, maka itu bukan suruhan agama. Perpecahan, perbalahan, permusuhan, peperangan, kebencian sesama sendiri, itu dah menghilangkan jati diri, menghilangkan harga diri, dan sekaligus menghilangkan kekuatan dan kewibawaan umat Islam. Firman Allah, wa ati'u Allah wa rasulahu wa la tanaza'u fatafshalu wa tadhhaba rihukum wasbiru inna Allah ma'as sabirin. Surah Al-Anfal ayat 46. Artinya, dan taatilah kamu kepada Allah dan Rasulnya, dan jangan kamu berbantahan. Kalau tidak percaya, kamu menjadi lemah semangat dan hilang kekuatan kamu, dan sabarlah, sesungguhnya Allah bersama orang-orang yang sabar. Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, sekarang ini dunia dikenali berada dalam era global yang memberi arti semua perkara sudah dibuka, semua sudah terdedah di pasaran terbuka. Pengaruh global ini bukan saja menyentuh aspek ekonomi, politik, sosial, tetapi juga menyentuh aspek akhlak dan agama. Fahaman menyamaratakan agama menjadi satu pegangan. Mereka keliru dan menganggap menyamaratakan agama sama dengan toleransi beragama. Sudah ada di kalangan yang dikatakan orang cerdik mendukung fahaman tersebut. Toleransi beragama adalah membiarkan orang lain dengan agama mereka. Kita tidak mengganggu dan tidak ikut campur dalam urusan agama mereka. Lakum dinukum waliyadin. Untukmu agamamu dan untukku agamaku. Fahaman menyamaratakan semua agama, menganggap semua agama benar dan betul. Semua orang yang beranggap beragama apapun akan masuk syurga yang sama. Fahaman menyamaratakan agama dan fahaman kebebasan beragama menjadikan umat Islam hilang kebanggaan terhadap Islam, merendahkan agama Islam. Kalau semua agama sama, tentu tidak perlu adanya banyak agama. Padahal sudah jelas agama yang benar adalah Islam. Inna dina indallahil Islam. Sesungguhnya agama yang diridai di sisi Allah hanyalah Islam. Toleransi beragama tidak harus bermakna kompromi dalam perkara asas sehingga membenarkan yang salah. Umat Islam tidak boleh berkompromi dengan fahaman yang membolehkan segala-galanya, menghadapkan apa sahaja atas nama hak asasi manusia, apa sahaja boleh asalkan martabat tercapai. Ja'alallahu wa iyyakum minal 'aidin faizin wa adkhalna fi zumrati 'ibadihil muttaqin. Wa qur rabbighfir warham wa anta arhamur rahimin. Allahu Akbar, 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 Allahu Akbar kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukratan wa asila. La ilaha illa huwa Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi ala kulli hal. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyil karim war rasulil azim sayyidina wa habibina Muhammad wa ala alihi wa man ahabbah. أما بعد فيا أيها المسلمون اتقوا الله أوصيكم وإياي بتقوى الله فقد فاز المتقون. اللهم اجعل يومنا خيرا من أمسنا واجعل غدنا خيرا من يومنا وأحسن عاقبتنا في الأمور كلها
وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم اجعل خير أعمالنا أواخرها وخير أعمالنا خواتيمها وخير أيامنا يوم نلقاك. اللهم اجمع كلمة الأمة الإسلامية على الهدى وقلوبها على التقى ونياتها على الجهاد في سبيلك وعزائمها على عمل الخير وخير العمل. اللهم ألف بين قلوبهم وأصلح ذات بينهم وانصرهم على عدوك وعدوهم. اللهم عذب الكفار والمنافقين. اللهم عليك بأعدائك أعداء الدين. اللهم فرق جمعهم وشتت شملهم وزلزل أقدامهم. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا سخاء رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم إنا نسألك أن تحفظ بعين عنايتك الربانية وتحفظ بحفظ وقايتك الصمدانية ملكنا سلطان محمد كلمة سلطان ولايتك لندن دير النعيم. اللهم احفظه في نفسه وأهله وقرابته. اللهم أدل عمره مصلحا للرعية والبلاد. ووفقنا الله وإياكم لكل فعل حميد وأعاد علينا وعليكم من بركات هذا اليوم السعيد وأدخلنا وإياكم الجنة مع الفائزين الذين دعواهم فيها سلام وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين. Biasa kita ambil kesempatan untuk salam-salaman, bermaaf-maafan, jauh dekat temu mata persalaman bagi kepada mata selama mana kita bersalaman kita kita tunggu mudah-mudahan ada solusi. Kita duduk bola dulu, duduk begini dulu, tak sampai lagi kita duduk bola dulu biar nampak satu biar dapat temu mata lagi. Kita ikut bola dulu, tak kau lagi. Minta ke kanan tu, ngadu ikan ni, ke kanan. Orang itu, tak tahu itu kamar dah situ ke kamar ni. Kita bermula situ. Okey. Lain duduk. Pukul lagi tu, kita boleh pukul lagi. Muslimat pun boleh. Ni ambil kesempatan terbaik. ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها هو الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الحق الوكيل القوي المتين الولي الحميد
الواجد الماجد الواحد الصمد القادر المقتدر المقدم المؤخر الأول الآخر الظاهر الباطن الوالي المتعال التواب المستقيم عفو مالك
Depan buku Haji Bangkuang.